Tak ada bunyi ni eh. Sebab kalau berita dia kena ada bunyi meow-meow ni, tak ada. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada hampa. Wanita-wanita yang cantik sering dilihat di sana dan di sini. Akan tetapi, bukan saya, orang lain. Ya. Kadang-kadang lalu bermakeup dah cantik. Set-set tadi rasa macam yang lalu tu Jennifer Lopez. Kenapalah dia tinggalkan bau kuih Lopez? Masa hampa bercinta dulu, bukan main ha nak tackle mamat tu. Han pakai makeup bukan main elok, rambut puk-puk. Ha, selepas, berana? Han tengok. Segala bau bawang, bau halia serai masa berpantang tu, dia bawa sampai anak umur tahun. Ha, saya nak sembang dengan hampa. Tak payahlah nak payah-payah makeup pun semua. Pakai lipstick sikit, mascara sikit cukup. Tapi yang penting, bawan memperkenalkan kepada hampa minyak wangi Evelyn. Thank you, thank you. Hak pertama, Golden Barrel. Tak tepat. Golden Barrel. Untuk wanita-wanita yang berkerjaya. Bagi nampak semangat tu. Hang pakai hak ni. Hang tengok. Lalu je bos hang rasa nak marah. Rasa macam terus macam teruja. Inilah staf kebanggaan aku. Yang kedua. Sapphire. Oh, tepuk. Tepuk. Sapphire mengandungi bau-bauan bunga-bunga. Ha? Kalau hampa yang suka bau diri hampa itu seperti pokok bunga ros sedang berjalan. Ni dia bau yang hang sesuai pakai ketika hampir shopping kompleks. Ha, Rose Gold mengandungi bau-bauan bunga campur. Wah! Ha, ingat ni bau durian lah. Ha. Tak mungkin warna pink ni bau durian hampa. Kami pernah pakai pergi syuting. Mereka kata pagi sampai ke petang tak ada lah boy kasin kan. Ha, baru ada tiga. Ini dia. Kenai kat hampa. Blood Diamond. Yeah. Blood Diamond. Mengandungi duduk dalam ni buah-buahan dan juga bau citrus. Bila hang sembuk aja ni, hak buruk semua tak nampak. Ha, walaupun hang pikir dia light dinner gelap-gelap gelamat tu, hang ingat aku tak nampak muka hang gincu sampai ke hidung. Tapi menyebabkan hang pakai yang minyak wangi ni, terus muka hang nampak macam princess buah labu. Bentuk rupa paras dia sangat nipis. Kalau hampa tanya saya, saya suka pakai hak ni, Sapphire dan juga Rose Quartz. Kerana hang nak pergi pasang ke, hang bangun pagi nak pergi hantar anak sekolah, tak mandi ke, hang sembuk saja. Sebab bau dia sangat segar dan meyakinkan orang takkan tahu hang tak mandi lagi. Kita pakai perfume, hang tahu tak sebab apa? Nak bagikan kita punya confident level naik. Menghilangkan stres. Yang paling penting, hang tahu tak sebenarnya cara menggunakan parfum? Pertama, semukkan di nadi. Gosok! Kalau nak jimat, hak gosok ni lah hang gosok kat sini. Ha, hak kawasan ni juga boleh mengekalkan bau dengan lama. Hak gosok! Yang salahnya, bila hang semuk kat baju. Nalarga besar warna kuning. Bila hang pakai kat nadi, bau dia lebih tahan lama. Kesegarannya kekal abadi. Oh, kan. Mok Pak Hang dah wangi macam mana? Mami Daddy approve ke tu? Alantaklah. Yang penting, hang beli, hang sembuk, hang wangi. Si Atul kaya. Bye-bye.